Al-fiqhu dari sudut bahasa, kata para ulama, ialah al-fahmu, iaitu kefahaman. Ulama berselisih pendapat tentang maksud al-fiqhu dari sudut bahasa. Sebahagian kata al-fiqhu dengan maksud fahmu syai'id daqiq, kita memahami perkara-perkara yang payah-payah baru dinamakan sebagai fiqh. Ada pula kata al-fiqhu al-fahmu bisur'ah, kita memahami dengan cepat. Kalau kita faham juga tapi lambat, itu tidak dinamakan fiqh. Tetapi pendapat yang benar di kalangan para ulama, al-fiqhu, fiqh itu ialah mutlaqul fahmi, iaitu semata-mata faham. Tak kira lah faham lambat ke, faham cepat ke, faham perkara mudah ke, faham perkara payah ke, semua itu dinamakan sebagai fiqh di sisi oleh para ulama. Al-fiqhu mutlaqul faham. Ini dari sudut bahasa. Yang kedua, fiqh dari sudut syarak. Sebagaimana ditakrifkan oleh Al-Imam Abu Hanifah rahmatullahi alaih, ma'rifatun nafsi ma laha wa ma 'alayha, iaitu kita mengetahui kewajipan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, kepada agama, dan kita mengetahui hak-hak kita yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Iaitu fiqh dari sudut syarak ialah kefahaman dalam semua bidang agama, melibatkan akidah, melibatkan akhlak, melibatkan fiqh syar'i, melibatkan fiqh amali, perbuatan zahir kita. Ini semua dinamakan sebagai fiqh dari sudut syarak. Kemudian datang iaitu fiqh dari sudut istilah, iaitu jadi lebih kecil dan lebih sempit. Iaitu fiqh ni bila kita sebut, biasanya kita akan faham melibatkan ilmu, yang mana melibatkan amalan perbuatan kita seharian, semayam, puasa, zakat, haji, jual beli, nikah kahwin, itu yang kita namakan sebagai fiqh. Sedangkan fiqh dari sudut syarak, dia lebih umum daripada fiqh amalan luaran ni sahaja. Dia melibatkan i'tiqad, dia melibatkan akhlak, dia melibatkan penyucian jiwa dan seumpamanya. Semua itu adalah fiqh, yang mana Allah Subhanahu wa taala telah puji para ulama yang mengerti perkara-perkara ni. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bagi tahu di dalam hadis, may yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din, siapa yang Allah Subhanahu wa taala nak kebaikan pada dia, Allah Subhanahu wa taala akan bagi dia faqih dalam agama. Apa maksud faqih, tuan-tuan? Maksud faqih di sini bukannya tahu fiqh hukum hakam saja, tak. Sebab lafaz hadis itu ialah dari sudut syarak, bukan dari sudut istilah ulama-ulama fiqh mutaakhir. Kalau orang salah faham, dia kata apa? Orang yang mana Allah nak kebaikan untuk dia, orang yang mana dia pandai fiqh, hafal kitab banyak-banyak. Tapi tak, itu bukan maksud dia. Maksud dia ialah orang yang mana dia tahu kewajipan ke atas diri dia daripada semua sudut, daripada semua keadaan, semua aspek. Itu yang dinamakan oleh para ulama sebagai as-sunnatul mahdhah, iaitu jalan Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sempurna 100% melibatkan akidahnya, melibatkan perbuatan hatinya, melibatkan akhlaknya, melibatkan amalan-amalan zahirnya, melibatkan percakapannya dan seumpamanya. Nampak tak, tuan-tuan? Itu maksud fiqh dari sudut bahasa.